Okay, Assalamualaikum. Hari ni aku rasa aku nak try repair tayar luggage ni. Roda luggage ni. Kau tengok aku balik daripada China itu, habis rosak tayar ni. So dekat sini kau boleh nampak dua belakang ni dah pecah. Yang ni lagi lah teruk lah, tinggal kurus macam ni. Yang ni pula pecah. Nasib baik lah aku hari tu. Oi, kau tengok ni dah terbelah dah. Okay, tak apa, kita try fix dulu. Barang yang diperlukan dah sampai semua. So kita try buat sekejap lagi. Okay. Kita try gergaji dulu lah dia punya shaft ni. Sebab dia pakai rivet. So LNK ni tak boleh pakai. Tak ada buka. Kalau nak tanam kena potong lah dulu. Ni try potong ni. Akan cuba masukkan lah punya shaft yang baru.
Okay.